Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua murid cikgu. Cikgu harapkan awak semua berada dalam keadaan yang sihat dan masih lagi bersemangat untuk belajar di rumah. Okey, untuk subjek pembuatan pakaian wanita, kita akan teruskan dengan pembelajaran secara online. Dan pada minggu ini, kita masih lagi berada dalam topik yang sama iaitu alatan dan bahan. Cuma pada minggu ini, cikgu akan perkenalkan dua lagi kategori baru, alatan dan bahan. Sebelum tu kita cuba imbas balik apa yang dah kita belajar pada minggu lepas. Okey. Sekejap ya. Iaitu alatan dan bahan mengukur. Okey, apa itu alatan dan bahan mengukur? Yang kita ada adalah pita ukur. Okey. Ini apa? Pembaris lurus dan mannequin. Okey, ada 3 alatan untuk mengukur. Bagi alatan atau bahan mendraft, kita ada yang pertama, pembaris lurus. Alatan yang kedua, pembaris L. Alatan yang ketiga, pembaris melengkung. Alatan yang keempat, French curve. Manakala bahan yang kita guna ialah pensel dan pemadam dan kertas pola. Jadi cikgu harap awak masih ingat lagi semua alatan dan bahan untuk dua kategori tersebut. Kalau awak tak ingat, boleh rujuk semula video cikgu pada minggu lepas. Okey, ini kita buat sekali lalu lah. Kategori dan alatan bahan ada 6. Kita dah belajar bahagian mengukur dan mendraft. Dan pada minggu ini, cikgu akan perkenalkan dua lagi kategori baru iaitu alatan dan bahan menanda serta alatan dan bahan menggunting. Dan pada minggu hadapan, kita akan belajar dua lagi iaitu alatan dan bahan menjahit serta alatan dan bahan menekan. Okey, dah sedia? Jom! Alatan atau bahan menanda. Okey, kita tengok. Ada 3. 1 ni alatan, 2 ni bahan. Cikgu dah terangkan pada minggu lepas apa itu beza alatan dan bahan. Alatan ni sesuatu yang kita gunakan dan tidak akan kurang atau tidak akan habis. Cuma dia jadi hilang atau rosak. Tapi dia tak akan tiba-tiba berkurang separuh, jadi separuh. Tinggal pemegang je. Tidak. Okey, manakala bahan pula adalah sesuatu yang kita guna yang akan habis atau berkurang. Macam kapur lah, kita guna lama-lama sikit, habis. Okey, kalau kertas karbon pun sama. Kita guna makin berkurang dan kemudian habis. Okey, ini adalah roda surih. Yang ini kapur dan kertas karbon. Bukan kertas warna. Walaupun dia berwarna-warni, tapi ini adalah kertas karbon. Ketiga-tiganya iaitu alatan dan bahan ini mempunyai fungsi yang sama iaitu memindahkan tanda pola ke fabrik. Contoh awak nak buat garisan di atas fabrik, awak nak ukur. Okay, berapa meter awak nak tanda. Okay, setiap meter. Tak awak nak buat tanda yang bahagian ini perlu dilipat. Tanda 3 titik tu kan. Okay, cikgu akan minta awak guna kapur. Sama ada kapur bentuk segitiga ini ataupun kapur yang bentuk seperti pensel itu. Cikgu tak akan minta awak guna pensel. Nanti takut basuh-basuh tak hilang pula. Kapur ni bila kita basuh baju, dia akan hilang. Okay, kertas karbon dan roda surih ni dia berpasangan. Okey, ada fabrik kain. Awak letak kertas karbon. Kemudian awak letak kertas pola yang awak dah awak draft tu. Kemudian awak gunakan roda surih untuk kita panggil tekap lah. Perkataan awak senang, tekap. Tekap balik. Tanda balik apa yang ada pada kertas pola tu kepada fabrik, ke atas fabrik. Tak payahlah awak tengok pola, tengok fabrik, gigihlah awak nak draft lagi sekali. Tak perlu, pindahkan sahaja. Okey, tak apa kalau awak lupa, nanti balik sekolah kita buat. Okey. Kita tengok kategori seterusnya iaitu alatan atau bahan menggunting. Apa yang kita nak gunting ni?
Kita nak gunting kertas ke? Kita nak gunting fabrik? Nampak? Ada dua jenis gunting dan kedua-duanya tidak sama. Fungsi dia pun berbeza. Gunting yang pertama ialah gunting fabrik. Manakala gunting yang kedua ialah gunting kertas. Tengok nama pun dah tahu kan fungsi dia untuk apa? Gunting fabrik digunakan untuk menggunting fabrik. Sebab itu cikgu selalu larang awak gunakan gunting fabrik ini untuk menggunting kertas. Sebab nanti dia akan cepat tumpul. Tak sesuai. Lepas tu, cikgu juga selalu cakap dengan awak, jangan hempas gunting. Letak elok-elok atas meja supaya dia tidak rosak. Kalau tak nanti punat dia kat tengah ni akan longgar. Dan bila awak bagi gunting pada kawan, pastikan awak bagi kepala ni. Kepala gunting. Bukan awak bagi bilah dia ni. Takut nanti berlaku kecederaan secara tidak sengaja. Itu keselamatan lah. Dan yang kedua, gunting kertas. Gunting kertas dah tentulah digunakan untuk menggunting kertas. Gunting kertas ni tak boleh guna untuk gunting fabrik. Nanti fabrik awak rosak sebab dia punya bilah tidak cukup tajam dan tidak sesuai untuk gunting fabrik. Boleh ingat dua jenis gunting ni? Bagus. Kita pergi kepada alatan yang seterusnya. Ni apa? Biasa awak guna ni lah. Selalu yang awak berebut-rebut kat bilik jahit tu. Ini nama dia snipper. Nama glamour dia. Ataupun ada orang panggil gunting kecil. Nak senang panggil snipper je lah. Nama dia dah cukup sedap dah tu. Digunakan untuk memotong benang atau menanggalkan jahitan. Contoh cikgu bagi baju. Ini kat ada garisan tu. Benang ni awak cantum ni. Awak nak potong sedikit tengah ni. Awak boleh gunakan snipper. Tapi cikgu tak galakkan untuk benang sini. Untuk menanggalkan jahitan menggunakan snipper ni cikgu tak galakkan sangat sebab takut awak tak biasa, awak tergunting fabrik. Tapi kalau awak pandai guna, boleh celah-celah ni. Awak putuskan benang ni, awak tarik sikit, awak putuskan. Ataupun untuk memotong benang. Ini potong benang sama ada dekat mesin jahit, ada berlebihan benang kan. Potong. Atau mesin jahit awak tersangkut. Nak guna gunting besar sangat. Gunalah snipper untuk potong benang di kawasan yang sempit. Ataupun dalam baju ni, katakan dalam baju ni lah awak dah jahit, awak nak kemaskan. Awak tengok-tengok, ada benang terlebih lah. Guna snipper, lebih mudah, lebih kecil dan lebih selamatlah untuk celah-celah kat bahagian ketiak ke, kat bahagian leher dan sebagainya. Itu adalah fungsi snipper. Alatan seterusnya, ini kita namakan peretas. Apa fungsi peretas? Untuk meretas atau menanggalkan mata jahitan. Awak sebut, tetas benang tu. Itulah. Dia kalau kat dalam kelas kan. Kita ambil baju tadi. Ada ni kan. Guna peretas ni lebih selamat. Awak ambil peretas, yang bahagian tajam ni awak masukkan. Dan kemudian awak boleh tarik. Dia akan terkeluar benang. Atau kalau awak nak cepat sikit, guna bilah dia ni. Tolak pelan-pelan. Boleh? Faham? Boleh ingat balik apa yang awak dah buat selama ni? Bagus. Habis dah. 2 saja kategori dan berapa alatan semua sekali? Ada berapa semua? 6 ke 7 alatan yang telah kita belajar pada hari ini. Cikgu harap awak masih ingatlah alatan yang pada minggu lepas, alatan dan bahan pada minggu lepas dan alatan dan bahan yang cikgu perkenalkan pada hari ini. Dan cikgu minta awak jawab kuis, link word wall cikgu telah sediakan dalam grup WhatsApp. Tolong jawab dalam minggu ini dan kita jumpa lagi pada minggu depan. Bye, jaga diri.